Sepi. Memang tak betul budak ni. Memang tak betul budak ni. Okey Zebi. Go! Okey Zebi. Go! Mestilah bila saya cakap faham. Mestilah bila saya cakap, semua binatang faham. Bila binatang cakap, ha, saya seorang je faham. Ha, bila binatang cakap, ha, saya seorang je faham. Ha. Yelah tu. Tak percaya? Ha, tengok, tengok. Yelah tu. Tak percaya? Ha, tengok, tengok. Sepi, stop. Sepi, stop. Sepi, go! Tengok. Sepi, go! Tak percaya lagi? Sepi, stop! Tak percaya lagi? Sepi, stop! Okey, Sepi, go! Ha, kenapa? Minyak habis. Okey, Sepi, go! Ha, kenapa? Minyak habis. Beep, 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 beep.